Dia siap ketuk dinding. Tuf, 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 tuf. Dia ketuk dinding. Masih tak ada apa-apa. Tapi masa kali ketiga, dia tanya ni, dalam recorder tu, recorder masa tu ada dekat genggaman si Izzat lah, kawan dia ni. Kali ketiga, si Mamat ni tanya. Dia orang menangkap ada satu suara. Kau nak apa datang sini? Mengemang aku baca cerita ni. Okey,